Okey, kejadian kebakaran melibatkan 5 buah rumah sewa deret, 5 pintu, dan kebakaran ini melibatkan 13 mangsa yang menghuni 5 buah pintu rumah ini. Dan kejadian ini terdapat 5 mangsa yang terperangkap dan telah meninggal dunia. Dan kita dapati bahawa kelima-lima mangsa ini terperangkap di dalam mereka berada dalam tempat itu di bilik air, di mana mereka, kami percaya bahawa mereka cuba menyelamatkan diri dan cuba lari ke bahagian belakang, tapi disebabkan oleh pintu belakang rumah telah dihalangi oleh grill dan berkunci, maka mereka terperangkap dan mereka cuba masuk bersembunyi di dalam bilik air dengan harapan bahawa keadaan bilik air sejuk, tapi malahnya kemungkinan mereka tidur asap dan mereka lemas asap. Kita sampai, kita terima panggilan pada pukul 3.57 dan kita sampai lebih kurang 9 minit kemudian, dan didahului dengan ketua daripada Balai Kota Raja, seramai 7 anggota dan dibantu oleh Balai Bomba Pelabuhan Kelang dan Balai Bomba Andalas. Kita dapati mangsa-mangsa terdiri daripada dua keluarga.